Satu, dua, tiga, sotong juga ada. Sotong-sotong, 500-an. Sotong hangat, gurih dan nikmat. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an ya. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an sob. Tahu bulat haneut digoreng dadakan 500-an ya. Gurih-gurih nyoe sob. Tahu bulat haneut sob. Digoreng dadakan 500-an ya. Raos. Satu, dua, tiga, sotong juga ada. Sotong-sotong, 500-an. Sotong hangat, gurih dan nikmat. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an ya. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an sob. Tahu bulat haneut digoreng dadakan 500-an ya. Gurih-gurih nyoe sok. Tahu bulat haneut sok. Digoreng dadakan 500-an ya. Raos. Satu, dua, tiga, sotong juga ada. Sotong-sotong, 500-an. Sotong hangat, gurih dan nikmat. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an ya. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an sob.